Kajian Asas Nasional Tahap Kesedaran Keselamatan Siber mendapati 80% kanak-kanak negara ini menggunakan internet paling kerap di rumah berbanding tempat lain. Justru penaung program permata Datin Sri Rosmah Mansur mahu ibu bapa memainkan peranan utama dalam mendidik anak-anak agar menggunakan internet dan laman sosial dengan lebih beretika. Menurut beliau, keluarga adalah tempat anak-anak mula membentuk identiti, membina harga diri dan menyerap nilai-nilai murni. Tanpa pengawasan ibu bapa dalam penggunaan teknologi siber, perkembangan watak serta kepribadian kanak-kanak akan terganggu dengan pelbagai penyakit sosial seperti ketagihan internet. Perkara ini merisaukan kerana kanak-kanak semuda 2 hingga 3 tahun pun sudah bermain dengan iPad dan gadget elektronik lain seolah-olah peralatan ini sudah menjadi pengasuh sementara ibu bapa. Datin Sri Rosmah merasmikan Majlis Penutupan Hari Keselamatan Internet 2018 edisi Malaysia di Ibu Negara. Beliau turut melancarkan buku panduan keibubapaan siber yang boleh dimuat turun di www.cybersafe.my. Buku itu diterbit khusus bagi menyampaikan mesej dan informasi mengenai kaedah dan tata cara pengasuhan pendidikan anak-anak di alam siber.